Perdana Menteri kita buat latihan, jadi kita harus terus beri ruang. Saya kenal beliau menjadi salah seorang panel kuat, saya tegas. Cuma yang dibangkitkan ialah tentang proses dan juga soal menunjukkan kepada Datuk Kuasa Parlimen atau Pimpinan Parlimen. Itu boleh, dan saya pilih. Negara ini boleh membangun tapi harus ada...